Tafsir Al-Azhar, karya Profesor Dr. Hamka, ayat 50 hingga ayat 53 daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. قل Ayat 50. Katakanlah, tidaklah aku akan berkata kepadamu bahawa di sisiku ada beberapa perbendaharaan Allah, dan tidaklah aku mengetahui akan yang gaib, dan tidaklah aku akan mengatakan kepada kamu bahawa aku ini adalah malak. Tidak lain yang aku ikuti hanyalah apa yang diwahyukan kepadaku. Katakanlah, apakah bersamaan yang buta dengan yang nyalang? Apakah kamu tidak berfikir? Ayat 51. Dan ancamkanlah dengan dia Al-Quran kepada orang-orang yang takut bahawa mereka dikumpulkan kepada Tuhan mereka. Tidak ada lagi mereka selain daripadanya. Tidak ada lagi bagi mereka selain daripadanya pelindung, dan tidak pula yang akan menolong melepaskan. Mudah-mudahan mereka menjadi orang-orang yang bertakwa. Ayat 52. Dan janganlah engkau usir orang-orang yang menyeru Tuhan mereka di pagi hari dan petang, yang menginginkan wajah Tuhannya.
tidaklah kewajipan engkau atas sesuatu dari perhitungan mereka, dan tidak pula kewajipan mereka atas sesuatu dari perbuatan engkau. Maka bila engkau usir mereka, jadilah engkau dari orang-orang yang zalim. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Ayat 53. Dan demikianlah telah kami uji sebahagian dari mereka dengan yang sebahagian, sehingga mereka pun berkata, apakah orang-orang ini yang diberi kurnia Allah atas mereka di antara kita? Bukankah Allah itu lebih tahu akan orang-orang yang bersyukur? Pada ayat 48 telah diterangkan apa tugas kewajipan Rasul-Rasul Allah itu, yang menyampaikan kabar berita yang menggirangkan bahawa barang siapa yang taat akan mendapat tempat yang mulia di sisi Allah. Inilah yang disebut mubasyir atau basyir, dan memberikan peringatan yang keras, ancaman bagi barang siapa yang durhaka. Inilah yang disebut nazir. Dan inilah kewajipan Rasulullah SAW. Dan di ayat 49 sudah dinyatakan nazir itu, iaitu bahawa orang oleh kerana mendustakan, kerana terbawa oleh fasik, akan dikenalah seseorang oleh azab siksa ilahi. Maka sekarang datanglah ayat 50. Rasulullah SAW disuruh menjelaskan bahawa meskipun dia seorang di antara Rasul Allah, sebagai Rasul-Rasul yang lain juga, tidaklah dia lantaran menjadi Rasul itu mencapai darjat sebagai Tuhan. Katakanlah, tidaklah aku akan berkata kepadamu bahawa di sisiku ada beberapa perbendaharaan Allah. Artinya, sementara aku menjadi Rasul, tidaklah aku diberi kekuasaan oleh Allah memegang perbendaharaan Allah, yang di dalam segala perbendaharaan itu tersembunyi segala rahsia pentadbiran Allah akan alam ini dan segala kekayaannya. Kata-kata kazain, jamak dari kata kazanah, bererti dalam bahasa kita perbendaharaan. Biasanya pemegang perbendaharaan negara disebut khazin. Dalam perbendaharaan itulah tersimpan kekayaan negara. Orang-orang yang mampu juga mempunyai perbendaharaan atau kas, tempat menyimpan barang-barang dan surat-surat berharganya. Maka Allah pun mempunyai perbendaharaan yang banyak, sebab kekayaan Allah tidaklah kering. Perbendaharaan Allah itu dia sendirilah yang menguasainya. Tidak seorang nabi pun, termasuk nabi kita Muhammad SAW, yang diberi kuasa atau diberi hak oleh Allah Ta'ala buat memegang perbendaharaan Allah. Kerana kalau telah diberinya, bererti beliau telah diberi kekuasaan di dalam alam ini, laksana Nabi Yusuf meminta supaya Raja Mesir kalau hendak mengangkatnya menjadi orang besar negara, supaya perbendaharaan negeri Mesir diserahkan ke tangannya, sehingga dia berkuasa penuh untuk mengaturnya sebagaimana tersebut dalam surah Yusuf, iaitu surah 12 ayat 55. Kemudian itu Allah menyuruh pula kepada Rasulnya menyatakan, dan tidaklah aku mengetahui akan yang gaib. Yang gaib ialah yang rahsia. Kata-kata gaib pun telah kita fahami, sebab telah terpakai rata dalam bahasa kita.
Adapun yang gaib itu terbagi dua. Pertama, gaib sebenar-benar yang gaib, yang hanya Allah Ta'ala saja yang tahu, sehingga malaikat sendiri pun tidak tahu, hanya semata-mata mutlak dalam pengetahuan Allah sendiri, sebagaimana yang tersebut dalam surah 27 ayat 65, bahawa tidak seorang pun baik di semua langit ataupun di bumi yang mengetahui yang gaib selain Allah. Gaib begini ialah seumpama bila hari akan kiamat, hanya Allah saja yang tahu. Dan apa pula yang gaib itu diberitahu kepada malaikat yang mengenal tugas dan kewajipannya, yang tidak pula dapat diketahui oleh manusia. Dan ada lagi hal-hal yang bagi setengah manusia menjadi gaib atau rahsia kerana dia tidak mengetahui halnya, tetapi bagi manusia lain tidak gaib sebab telah dipelajarinya sebab akibatnya. Seumpama orang dapat terbang di udara di zaman ini berjam-jam lamanya dan menyelam di dalam air sampai berminggu-minggu dalam kapal selam Neptunus yang dijalankan dengan tenaga atom. Hal semacam ini bukanlah hal yang gaib. Meskipun bagi orang yang hidup 100 tahun yang lalu, hal semacam ini masih gaib. Bahkan bagi berjuta-juta manusia yang tidak ada pengetahuan di jurusan ini di zaman kini pun masih gaib. Demikian juga berbagai macam pengetahuan yang lain yang dicari dengan mempergunakan akal dan percubaan, research dan empiricism, yang tidak termasuk dalam soal gaib yang dimaksud dengan ayat ini. Kalau ada manusia yang dari sebab kekuatan jiwa, bukan dari ilmu, yang dapat mengetahui apa yang kejadian sekarang di tempat lain, sebagai yang terkenal dengan nama telepati, atau yang akan kejadian di masa depan, kerana sudah diketahui dengan penyelidikan ilmu pengetahuan tentang adanya panca indera ke-6, yang bagi setengah orang lebih kuat dari setengah yang lain. Maka kalau ada orang yang dapat berbuat demikian, bukanlah kerana dia mengetahui yang gaib, melainkan kesediaan jiwanya yang luar biasa yang dapat memusat pada satu tujuan yang terlepas daripada kungkungan-kungkungan yang lain. Orang-orang yang demikian kadang-kadang mendapat satu mimpi atau satu penglihatan istimewa, dan orangnya bukan pula orang keramat yang luar biasa. Misalnya ada orang yang sakit payah di Jakarta menyatakan dengan pasti bahawa dia telah melihat saudaranya tinggal di Bandung telah berangkat dengan mobil akan datang melihatnya yang sedang sakit itu, dan sekarang dia sudah sampai di Cikampek, dan sudah sampai di Bekasi, dan sudah sampai di halaman rumah dan telah naik tangga. Benar saja, sesaat kemudian dia pun masuk ke dalam kamar si sakit. Maka hal yang begini bukanlah hal yang gaib, melainkan kesediaan jiwa sewaktu-waktu dalam fikrian. Sama melainkan kesediaan pun jika sesuatu waktu dalam kefikrian. Sama juga dengan orang yang ditutup rapat kedua belah matanya dengan kain tebal, lalu disuruh menjalankan mobil di jalan raya yang sangat ramai dan tidak pernah bertubrukan sedikit pun dengan kenderaan-kenderaan lain. Bagi yang menonton, hal seperti ini disangka gaib, padahal yang seperti ini adalah termasuk dalam khususiah setengah jiwa, dan bukanlah mereka nabi dan bukanlah mereka orang keramat, melainkan sifat-sifat jiwa yang dapat dipelajari secara ilmiah. Di dalam ayat ini Rasulullah SAW disuruh menjelaskan bahawa meskipun beliau seorang Rasulullah, tidaklah beliau mengetahui akan yang gaib, sebagaimana juga dia tidak menguasai akan pembendaharaan Allah. Sekali-kali memang ada beliau menyatakan hal yang gaib, sebagi yang dahulu telah kita terangkan. Dia menerka bahawa cucunya Hasan bin Ali kelak akan mendamaikan dua golongan yang berselisih, atau seketika dua orang mata-mata Raja Persia Abruz datang ke Madinah kerana disuruh membunuh beliau oleh Raja Kisra itu.
Setelah orang itu dihadapkan kepada beliau, langsung beliau berkata, engkau datang kemari kerana disuruh membunuh aku oleh rajamu. Tetapi rajamu telah mati terbunuh tadi malam. Padahal jarak di antara kerajaan Persia sangatlah jauh dari Madinah, dan telegram, televisi, radio dan telefon belum ada pada waktu itu. Atau beliau menyatakan bahawa Aswad Al-Ansi, Nabi palsu di negeri Yaman, telah mati kemarin malam, dibunuh oleh virus Dailami. Padahal jarak Madinah dengan Yaman sangat pula jauhnya. Ini semuanya itu bukanlah kerana pada beliau ada perbendaharaan rahsia Allah, atau beliau mengetahui yang gaib, tetapi sekali-sekali Allah menganugerahi beliau pengetahuan yang gaib itu, dan tidaklah beliau akan dapat menyatakannya kalau sekiranya tidak dengan izin Allah. Sebagaimana Al-Masih pun tidak pula dapat menyembuh orang-orang sakit, menyembuh orang-orang buta, dan menghidupkan orang yang baru mati kalau tidak dengan izin Allah. Dan tidaklah Nabi Yusuf menerka macam makanan yang baru disediakan di dapur sudah beliau ketahui apa jenis makanan itu ada racun atau tidak, sebelum makanan itu disampai ke tangan kedua pegawai raja yang sama-sama terpenjara dengan beliau, kalau bukan kerana petunjuk Allah. Sebab itu maka Allah menegaskan di dalam surah Al-Jin, surah 72, bahawa yang mengetahui yang gaib itu hanya Allah sendiri saja, kecuali siapa yang dia redai dari rasul-rasul. Ayat 22 hingga 26 hingga 27. Itu pun dijaga dengan keras oleh malaikat supaya rahsia gaib itu jangan sampai terbuka. Dan tidaklah aku akan menyatakan kepada kamu bahawa aku ini adalah malaikat. Bukan pula aku ini seorang dari malaikat, melainkan manusia seperti kamu juga. Bukanlah aku ini memegang kunci perbendaharaan Allah. Tidak aku ini mengetahui yang gaib, dan bukanlah aku ini malaikat. Ketiganya ditegaskan oleh Rasul kepada kaum musyrikin itu, kerana kelak kali mereka menentang Rasul bahawa kalau benar dia Rasul, cubalah keluarkan mata air di negeri Makkah yang kering. Cubalah ciptakan kebun-kebun yang subur dan taman-taman yang indah di padang pasir itu. Atau cuba jatuhkan langit berkeping-keping ke atas bumi. Atau memperlihatkan bagaimana rupa Allah dan bagaimana rupa malaikat, supaya dihadapkan kepada mereka bermuka-muka, sebagaimana tersebut dalam surah Al-Isra, surah 17 ayat 92. Tidak lain yang aku ikuti hanyalah saja apa yang diwahyukan kepadaku. Tidak berlebih, tidak berkurang. Aku ini manusia, diberi aku wahyu, lalu aku sampaikan kepadamu. Tidak aku lebih dan tidak aku kurang, dan langkahku pun tidak melewati daripada garis yang ditentukan oleh wahyu itu. Oleh sebab itu, janganlah engkau menyangka bahawa jika seorang telah diangkat menjadi rasul, lalu orang itu telah bersekutu dengan Allah. Dengan ayat ini kita melihat suatu ketegasan sikap tauhid yang dijelaskan oleh Rasul dalam hal yang mengenai diri beliau sendiri. Beliau datang buat membenteras syirik, mempersekutukan yang lain dengan Allah. Maka dalam rangka maksud itu, terlebih dahulu beliau bersihkan pula pandangan orang terhadap dirinya sendiri, baik anggapan orang musyrik itu sendiri yang berpendapat kalau menjadi seorang rasul hendak dia sanggup berbuat keganjilan seperti Allah, atau peringatan buat umatnya yang beriman sendiri. Jangan sampai kelak lantaran terlalu cinta kepadanya atau kagum lantaran mukjizat yang diberikan Allah kepadanya, lalu menganggapnya sebagai Tuhan, pula sebagai yang telah terjadi dengan kaum Nasrani setelah Al-Masih wafat.
Itu sebabnya maka di penutup ayat beliau disuruh menyampaikan, katakanlah, apakah bersamaan yang buta dengan yang nyalang? Apakah kamu tidak berfikir? Ujung ayat 50. Memang keras pertanyaan ini. Akidah tauhid memang menghendaki mata yang nyala, bukan yang buta, dan menghendaki berfikir, bukan hanya menurut saja. Oleh sebab itu, maka Imam Al-Ghazali menegaskan bahawa mungkin dalam masalah furuk syariah, orang yang akan dapat taklid pada yang lebih pandai sebelum dia pandai. Wajib dia ketahui benar-benar tentang Allah sebagai Tuhan dan sifatnya sebagai pencipta, iaitu uluhiyah, dan sifatnya sebagai pengatur dan pemelihara, iaitu rububiyah. Dan akidah ini bukan saja sebagai hardikan kepada orang-orang yang musyrikin yang ditarik ke dalam Islam dengan menyedarkan akalnya, bahkan juga kepada orang Islam sendiri. Perhatikanlah betapa sangat berbahayanya keadaan seketika Rasulullah SAW wafat, sehingga Umar bin Khattab sendiri marah-marah dan mengancam orang yang mengatakan bahawa beliau telah wafat. Ada yang mengatakan bahawa beliau hanya dipanggil Allah saja untuk selama 40 hari. Setelah itu beliau akan pulang kembali. Di saat itulah Abu Bakar tampil ke muka dengan perkataannya yang terkenal, barang siapa yang menyembah Muhammad, maka Muhammad sesungguhnya telah mati. Tetapi barang siapa yang menyembah Allah, sesungguhnya Allah tetap hidup dan tidak mati. Dan ayat ini pun harus direnung oleh setengah kaum Sufi yang berpegang pada ajaran Al-Halaj, mengatakan bahawa ruh Muhammad itu adalah Qadim. Itulah dia Nur Muhammad atau Al-Hakikatul Muhammadiyah, yang daripada nur itulah terjadi seluruh alam ini. Kembalilah ke pangkal kata dan janganlah kaji dipersulitkan. Pendirian yang tegas. Dari ayat ini kita diberi tuntutan oleh Allah di bawah pimpinan Rasul bahawasanya prinsip atau pendirian agama tidak boleh dikompromikan dan tidak boleh didiplomasikan. Akidah tetap akidah. Agama Islam bukanlah agama gelap atau agama yang disebarkan dengan penipuan. Dengan ayat ini Nabi menjelaskan sejak semula bahawa beliau hanyalah utusan Allah. Adapun yang Maha Kuasa itu adalah Allah. Nabi tidak dapat menjanjikan apa-apa dan dia tidak hendak memujuk orang kafir dengan mempertontonkan yang ganjil. Sebab agama ini bukan untuk satu zaman dalam lingkungan tertentu. Bukan sebagai kedatangan Saleh kepada kaum Samud atau Isa Al-Masih kepada Bani Israel yang bodoh-bodoh. Ilmu pengetahuan manusia tidaklah akan mundur, tetapi akan terus maju. Kalau dahulu Isa Al-Masih dapat membangunkan kembali orang yang disangka telah mati, maka di zaman sekarang jantung orang yang telah nyaris mati bila diganti dengan jantung yang tidak terpakai lagi. Tentang mukjizat Nabi Musa bahawa beliau dapat membelah laut dengan tongkatnya sampai Bani Israel dapat menyeberang di zaman moden ini, sudah ada orang yang dapat membantahnya dengan mengungkapkan bahawa boleh jadi di waktu itu air pasang terlalu surut sehingga di saat itu lautan di sana kering buat sementaranya. Sebab itu dapatlah difahamkan bahawa di zaman moden ini apa maksud ayat 50 ini. Jelaslah olehmu ya Rasulku bahawa engkau ini adalah manusia. Sesudah itu teruskanlah menyampaikan wahyu ilahi kepada bahawa Allah itu Maha Esa, Maha Kuasa dan Pencipta, pengatur dari alam ini, tidak beranak dan tidak diperanakkan.
bukan bertubuh sebagai manusia. Suruh orang menuntut, menyelidiki, mengadakan research dan studi terhadap alam ini. Di saat itu manusia akan sampai dan akan beriman kepada Allah sebagaimana yang engkau jelaskan menurut tuntutan Allah dalam Al-Quran itu. Sudah 14 abad Rasulullah SAW wafat. Inilah mukjizat beliau, mukjizat yang terus bertemu tiap-tiap hari walaupun telah 14 abad dia wafat, iaitu ahli-ahli sarjana ilmu pengetahuan yang di dalam abad ke-20 Masihi disambung dengan abad ke-19 memungkiri adanya Allah. Bukan Tuhan yang diajarkan gereja, Tuhan yang jadi anak dan jadi bapa, Tuhan yang lapar makan dan haus minum, dan kalau terasa apa-apa terus lari masuk ke kakus. Tetapi mereka percaya kepada Allah, kian lama kian mendekati kepada Allah yang diterangkan sifat dan kekuasaannya di dalam Al-Quran oleh seorang Nabi dan Rasul, seorang yang selalu mengakui dirinya manusia, iaitu Muhammad alaihissalam wassalam. Bertambah simpati dan iman kita kepada Muhammad yang mukjizatnya terus timbul setiap masa, setiap hari, selama para sarjana masih menyelidiki ilmu dan universitas masih mengadakan research. Yang tidak perlu menganut faham setengah kaum sufi yang dipelopori oleh Al-Halash bahawa Muhammad itu adalah Nur Muhammad atau Al-Haqiqul Muhammadiyah, iaitu Allah sendiri yang menjelaskan diri menjadi nur, lalu jadi Nurul Anwar, lalu dari limpahan nur itulah terjadi alam ini. Muhammad SAW telah disuruhkan oleh Allah dengan wahyu ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa dia bukan bukan malaikat dan bukan Nurul Anwar atau Nur Muhammad, tetapi dia adalah manusia, iaitu manusia yang menerima wahyu dan menyampaikan kepada seluruh manusia. Bahagialah orang yang ganti akidahnya tidak menyeleweng dari bunyi ayat, dan tersesatlah orang yang mencari tafsiran lain yang mempersulitkan dirinya sendiri. Dan ancamkanlah dengan dia Al-Quran kepada orang-orang yang takut bahawa mereka akan dikumpulkan kepada Tuhan mereka. Pangkal ayat 51. Setelah dalam beberapa ayat diturunkan untuk memberi kesedaran kepada musyrikin Mekah, maka dengan ayat ini dibolehkan sebentar peringatan kepada orang mukmin sendiri yang di tengah-tengah kekufuran kaum mereka. Mereka sendiri bertambah insaf dan mengerti, bertambah tunduk dan patuh. Sebab apabila iman orang yang telah tumbuh, peringatan ancaman pun akan menambah takut mereka kepada Allah, dan jiwa mereka pun senang menerima ancaman itu sehingga bertambah mendalam. Tidak ada bagi mereka selain daripada pelindung, dan tidak pula yang akan menolong melepaskan. Apabila telah berkumpul kelak di hadapan hadirat ilahi, semua orang akan langsung bertanggungjawab di hadapan Allah. Kalau ada berkesalahan dan berdosa, satu orang pelindung pun tidak akan dapat berupaya buat melindungi. Semua kedudukannya di hadapan Allah, seumpama pelarian politik di satu negeri mencari perlindungan ke negeri lain, sehingga tidak sampai kekuasaan negeri yang telah ditinggalkan itu buat menangkapnya. Nescaya mustahil akan kejadian demikian dalam kekuasaan Allah yang meliputi seluruh alam. Dan tidak pula ada yang bisa menolong, melepaskan atau memberikan syafaat. Tidak ada seorang malaikat dan tidak pula seorang rasul pun yang dapat memberikan syafaat pada waktu itu, yang dapat memohonkan kepada Allah supaya azab orang itu diringankan. Syafi' atau pemberi syafaat
tentu berbeza dengan pelindung wali, sebab wali diharapkan akan melindungi sehingga si bersalah tidak dapat dituntut. Adapun si syafiq atau yang diharapkan menolong, melepaskan, ialah yang memintakan keringanan atau dimaafkan saja. Artinya mereka itu pun mengakui bahawa orang itu bersalah, tetapi mengharapkan dia akan belas kasihan Allah. Hukum yang berat agar diperingankan, hukum yang ringan akan dibebaskan. Syafiq begini pun tidak akan ada. Memang ada juga disebut misalnya dalam ayat kursi Al-Baqarah ayat 255 bahawa tidak ada syafiq ketika bagi yang diberi izin kecuali yang diberi izin oleh Allah. Apa artinya ini? Itulah bahawa Allah ada memberikan izin kepada Rasul, terutama kepada Nabi Muhammad SAW, buat memohonkan ampunan untuk yang bersalah. Dan tersebut pula dalam surah Al-Mu'min, surah 40 ayat 7, bahawa malaikat pemukul arash yang bertasbih memuji Allah selalu pula memohonkan ampun untuk orang-orang yang beriman dan memohonkan agar mereka dimasukkan ke dalam syurga bersama ayah-ayah mereka dan isteri-isteri mereka dan anak keturunan mereka. Maka para rasul dan malaikat itu telah diberi izin oleh Allah memohonkan ampun dan syafaat. Tetapi perhatikanlah, apakah kerana mereka itu diberi izin oleh Allah Ta'ala, mereka telah berkuasa melepaskan mereka dari azab? Tidak, sekali-kali tidak. Mereka hanya diberi izin oleh Allah memohonkan ampun untuk mereka. Keputusan terakhir tetap pada Allah. Sebab itu ditutuplah ayat ini dengan firman Allah, mudah-mudahan mereka menjadi orang-orang yang bertakwa. Ujung ayat 51. Dengan peringatan dan ancaman ini yang khusus diberikan kepada orang-orang yang telah beriman sendiri, yang telah ada rasa takut dengan dalam hatinya kepada Allah, bahawa jika dikumpulkan kelak di hari kiamat, tidak ada orang lain yang dapat melindungi dan tidak ada pula penolong yang akan melepaskan dari hukuman, melainkan tetap keputusan hukum pada Allah. Mudah-mudahan akan bertambah imanlah orang yang beriman, dan bertambahlah mereka bertakwa, berbakti, yang selalu memeliharakan hubungan jiwanya dengan Allah. Dan janganlah engkau usir orang-orang yang menyeru Tuhan mereka di pagi hari dan petang, yang menginginkan wajah Tuhannya. Pangkal ayat 52. Hebat juga sebab turun ayat ini menurut riwayat Ibnu Jar, Imam Ahmad, yang kita salin secara bebas. Pada suatu hari, Rasulullah SAW sedang berkumpul memberikan pelajaran kepada beberapa orang sahabatnya. Di antaranya ialah Syu'aib bin Ammar dari Kabab, dan beberapa muslimin yang lain yang dipandang oleh masyarakat Quraisy sebagai orang-orang yang lemah. Cara sekarangnya ialah rakyat jelata. Syu'aib itu orang Romawi, tidak punya keluarga di Makkah. Ammar bin Kubayb, golongan miskin, bukan dari persukuan terkemuka. Orang-orang seperti inilah yang berlebih dahulu beriman kepada Rasulullah SAW. Sedang beliau berkumpul dengan mereka, tiba-tiba datanglah beberapa orang terkemuka dan disegani orang dalam kalangan Quraisy. Menurut riwayat lain dari Ibnu Jar dan Ibnu Munzir dari Ikrimah, orang-orang itu diantaranya ialah Al-Harith bin Amr bin Naufal, Utbah bin Rabi'ah, dan Syaibah bin Rabi'ah, Kharzah bin Ammar bin Naufal. Mereka berkata, "Ya Muhammad, apakah orang-orang yang semacam ini yang lebih engkau pentingkan daripada kaum engkau sendiri? Apakah orang-orang yang semacam kami akan menjadi pengikut dari orang-orang semacam ini? Usirkanlah mereka, orang-orang ini, dari sekitar engkau, supaya kalau mereka
telah engkau usir, kami mau mengikut engkau. Dalam riwayat yang satu lagi, mereka katakan, kalau anak saudaramu itu telah mengusir orang-orang itu, iaitu budak-budak dan kaki tangan kami, tukang-tukang angkat barang-barang kami, iaitu kuli-kuli kami, nescaya mungkin kami akan mengikutnya. Kononnya Umar bin Khattab pun nyaris tertarik kepada ajakan ini. Pada waktu itulah turun ayat ini. Jangan engkau usir orang-orang yang telah menyeru Tuhan mereka di pagi hari dan petang, yang menginginkan wajah Tuhannya. Orang-orang yang telah mengerjakan perintah Allah kerana iman, yang telah sembahyang di waktu subuh sampai di waktu isyak. Kerana segala pengajaran engkau itu telah masuk ke dalam hati mereka, dan segala ibadat yang mereka kerjakan itu tidak lain ialah kerana mereka mengharapkan wajah Allah, ia artinya reda Allah. Tidaklah kewajipan engkau atas sesuatu dari perhitungan mereka, dan tidak pula kewajipan mereka atas sesuatu dari perhitungan engkau. Artinya bahawa segala ajaran yang kau sampaikan kepada mereka, mereka terima. Mereka telah beribadat langsung dan bertanggungjawab langsung kepada Allah, sehingga dalam hal beribadat kepada Allah itu, tidaklah mereka memperhitungkan dosa dan pahala, sah atau tidak sah, berhadapan dengan engkau, melainkan di antara mereka dengan Tuhan mereka sendiri. Bahkan engkau pun, wahai utusanku, di samping engkau disuruh menyampaikan kepada mereka, engkau pun mempunyai kewajipan pula beribadat kepada Allah, kerana mereka diperintah sembahyang, engkau pun diperintah sembahyang. Kalau mereka diperintah puasa, engkau pun diperintah puasa. Tidak ada persangkut pautan amalanmu dengan pertanggungjawab mereka. Maka ayat ini menegaskan bahawa di hadapan perintah Allah, sama-samalah berkewajipan semuanya, baik Nabi ataupun umatnya. Malahan ada perintah yang kepada Nabi SAW lebih berat, iaitu sembahyang malam. Pada umat hanyalah disunatkan, dianjurkan, padahal kepada beliau diwajibkan. Malahan sampai kepada rumah tangga beliau sendiri, sebagaimana tersebut dalam surah Al-Ahzab ayat surah 33. Kalau ada isteri-isterinya bersalah, azab buat mereka berlipat ganda 2 kali daripada azab kepada orang banyakan, iaitu ayat 30. Ayat itu betul-betul menonjol hidung orang-orang kafir musyrik yang sombong itu. Mereka meminta supaya sahabat-sahabat itu diusir saja, sebab mereka dipandang orang-orang rendah. Kalau sudah diusir, baru mereka mau mendekat. Tetapi ayat Allah telah menaikkan kedudukan orang-orang yang mereka suruh usir itu, bahawa mereka beribadat di hadapan Allah sama juga dengan Rasul beribadat. Mereka tidak bertanggungjawab satu amalan Rasul atas amalan Rasul, dan Rasul tidak pula bertanggungjawab atas amalan mereka. Dan setelah itu, di ujung ayat ditegaskan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka bila engkau usir mereka, jadilah mereka dari orang-orang yang zalim. Ujung ayat 52. Nescaya zalimlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau orang-orang itu beliau usir, padahal mereka telah tekun kepada ibadat kepada Allah, khusyuk dan tadarru'. Apatah lagi kalau hanya memperturutkan kehendak orang-orang yang sombong itu. Alangkah buruknya kalau orang-orang yang telah nyata beriman dan sudi berkorban untuk iman mereka lalu diusir kerana mereka memberikan tempat, kerana hendak memberikan tempat kepada orang-orang yang sombong, kerana mereka merasa lebih tinggi. Padahal kesombongan mereka itu saja pun sudah menjadi pendinding untuk masuknya kebenaran ke dalam hati mereka.
Apabila orang-orang yang seperti ini sekali telah berlantas angan, maka untuk selanjutnya mereka akan terus demikian, tetap demikian. Maka zalimlah Rasul kalau orang-orang itu diusir padahal mereka sudah pasti hanya kerana mengharapkan yang belum tentu sebagai pantun Melayu. Anak orang si liang tinggi, dibubut capai dihempaskan, harapkan burung terbang tinggi, punai di tangan dilepaskan. Atau harapkan guntur di langit, air di tempayan dituangkan. Belum tentu guntur itu akan menjadi hujan, padahal air persediaan sudah terlebih dahulu tertuang. Ini adalah zalim pada orang yang diusir dan zalim kepada diri sendiri. Dan ayat ini pun memberikan pengejaran pula kepada kita bahawa bukankah Nabi kita yang menentukan, bukanlah Nabi kita yang menentukan iman seseorang, melainkan Allah. Dan kita mendapat pengajaran pula daripada Syuaib bin Ammar dan kawan-kawannya dan kalangan yang dipandang rendah, tingkat bawah dalam masyarakat, itulah dia pengikut yang setia. Adapun orang-orang yang disebut cabang atas, maksud mereka yang mencari keuntungan sendiri, kecuali orang-orang sebagai Abu Bakar, Umar, Uthman, Sa'ad dan Abu Waqqas dan lain-lain. Yang demikian masuknya mereka ke dalam lingkungan iman setelah lebih dahulu mereka tinggalkan pengaruh perasaan cabang atau atas cabang atas itu. Dan oleh Rasulullah SAW, semua mereka itu sejak dari Abu Bakar dan Umar sampai kepada Syuaib dan Bilal, semuanya dibahasakan sama, iaitu Ashabi, semuanya sahabatku. Dan Allah ini pun menunjukkan bahawa dalam hak Islam tidak ada penguasa agama yang tertinggi. Yang tinggi ialah sesiapa yang lebih bertakwa, dan takwa adalah dalam dada dan dalam bukti amal. Demikianlah telah kami uji sebahagian dari mereka dengan yang sebahagian. Pangkal ayat 53. Artinya, sebagaimana telah kita ketahui pada sebab turun ayat tadi, telah berjalan ujian Allah di atas mereka, di antara yang sebahagian dengan yang sebahagian lain, iaitu sebahagian musyrik yang tinggi padahal kufur, dengan yang sebahagian lagi iaitu orang-orang yang dipandang rendah dan hina tetapi mereka miskin, bekas budak-budak dari seorang kaya raya, tapi bekas tukang angkut barang mereka itu, tetapi mereka telah beriman kepada Allah dan tekun beribadat kepada Allah, sehingga mereka pun berkata, iaitu orang-orang yang merasa dirinya tinggi tadi, yang mereka merasa lebih penting dan tidak berpengaruh, sehingga Nabi Muhammad hendaknya memperhatikan mereka. Kalau agamanya mau maju, mereka berkata, apakah orang-orang ini yang diberi karunia Allah atas mereka di antara kita? Apakah orang-orang macam Al-Syu'ib atau Al-Ammar, si Kabab atau si Bilal, si Salim, Maula Abu Muhammad Huzaifah dan Maula Usaid, atau Abdullah bin Mas'ud, atau Al-Miqdad bin Amir, atau si Waqid bin Abdullah, atau yang lain-lain yang tidak ada harganya pada masyarakat dan bukan keseganan orang-orang yang beginilah yang telah dihargai dari kita. Orang-orang beginilah yang akan mengalahkan kita. Mereka untuk menjawab pertanyaan yang sombong ini datanglah ujian ayat. Bukankah Allah itu lebih tahu akan orang-orang yang berpaling, bersyukur? Bukankah Allah itu lebih tahu akan orang-orang yang bersyukur? Ujung ayat 53.
satu pujian tinggi lagi pada orang-orang yang dipandang rendah itu. Allah memang memberi kurnia kepada mereka. Mereka telah menjadi sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang sehidup semati dengan beliau. Sekarang mereka lah yang lebih mulia kerana mereka lah yang lebih bersyukur kepada Allah. Maha Allah lebih tahu kepada siapa kurnianya yang akan dikurniakan, yang akan diberikannya. Hal ini bukan berujung hingga ini sahaja. Dalam peperangan Badar, setelah hijrah ke Madinah, Abu Jahal tewas kena panah kaum muslimin. Setelah bergelimpangan bangkai 70 musyrikin dan orang yang setengah masih bernafas, kira satu-satu berjalanlah Abdullah bin Mas'ud tempat itu. Tiba-tiba terlihat Abu Jahal yang masih bernafas. Melihat itu, terus Abdullah bin Mas'ud duduk di atas dadanya hendak menyudahi nyawa musuh besar yang sudah luka parah itu. Lalu Abu Jahal menggerakkan kepalanya dan bertugas. Siapa yang menang? Abdullah bin Mas'ud menjawab, Allah dan Rasulnya yang menang. Dan kemudian bertambahlah Abdullah bin Mas'ud, bagaimana seorang hal musuh Allah, sudahlah engkau relai celakamu hal ini. Dia masih menjawab dengan sombongnya, apa? Engkau katakan aku celaka? Siapakah yang lebih kafir, yang lebih tegas laksana tiang dari orang-orang yang dibunuh oleh kaumnya sendiri? Artinya aku tidak menyesal sebab aku dibunuh oleh kaumnya sendiri, dan terdayanya pula aku ini adalah laksana tiang yang penting. Kemudian dilihatnya muka Abdullah bin Mas'ud dengan mata yang mulai redup dan tidak dapat bergerak, lalu berkata, bukankah engkau ini tukang gembala kambing kamu di Makkah dahulu? Abdullah bin Mas'ud memandang bahawa orang itu tidak juga akan dapat hidup lagi. Lalu disusukkannya lah pedangnya ke dada Abu Jahal sampai ke hulunya dan putuslah nyawa Abu Jahal. Pendeknya sampai sekarang nafasnya dia masih ingat perkara pembalanya dahulu itu yang selama ini dipandang hina, tetapi dunia sudah bertukang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.